Anggota Parlimen Sipitang Yamani Hafiz Musa yang juga anak kepada bekas Ketua Menteri Sabah Tan Sri Musa Aman mengangkat sumpah sebagai anggota Dewan Rakyat hari ini. Majlis angkat sumpah jawatan itu berlangsung di hadapan Yang di-Pertua Dewan Rakyat Datuk Muhammad Arif Muhammad Yusof di dalam kamar khas Parlimen. Yamani Hafiz merupakan wakil rakyat terakhir mengangkat sumpah selepas pilihan raya umum ke-14 9 Mei tahun lalu. Beliau merupakan antara 5 ahli parlimen dari UMNO Sabah yang keluar parti dan menjadi wakil rakyat bebas bulan lalu. Berdasarkan perkara 59 Perlembagaan Persekutuan, ahli parlimen yang gagal mengangkat sumpah dalam tempoh 6 bulan mulai tarikh Dewan Rakyat mula bersidang akan hilang kelayakan. Datuk Muhammad Arif dalam ucapan beliau ketika upacara angkat sumpah yakin ahli parlimen Sipitang itu dapat melaksanakan tugas sebagai wakil rakyat dengan cemerlang. Malah berharap dapat memberi sumbangan yang berguna dan berfaedah kepada Dewan Rakyat.